Assalamualaikum semua. Okey, kita bertemu lagi untuk subjek pengurusan diri pada hari ini. Okey, kita nak pergi pada tajuk 2 iaitu menyuarakan hak. Okey, apakah itu hak? Kita tengok dekat sini. Hak ialah kuasa atau kebebasan bagi seseorang untuk memiliki sesuatu. Maksudnya apa? Apa yang awak berhak untuk hidup awak. Okey, apa yang awak patut miliki dalam hidup awak. Okey, apa hak yang ada? Kita lihat satu persatu, iaitu yang pertama, hak individu. Okey, hak individu, mari kita tengok. Hak individu yang pertama ialah hak untuk hidup. Okey, kedua, hak kebebasan bersuara. Okey, awak bebas bersuara menyatakan pendapat awak. Okey, kemudian hak mendapatkan keselamatan. Okey, jika awak berada dalam situasi yang berbahaya, awak berhak mendapat keselamatan. Contohnya daripada siapa? Polis, daripada bomba, kan? Okey, kemudian yang keempat, hak mendapat kehormatan. Kelima, hak kebebasan beragama. Yang keenam, hak mendapat pendidikan. Okey, di mana awak berhak untuk belajar di sekolah. Tak ada seorang pun yang boleh terpinggir daripada sistem pendidikan kita. Okey, kemudian yang ketujuh, hak mendapatkan keperluan asas. Ini adalah hak individu. Okey, kita lihat pula hak diri kita sebagai hak pengguna. Dari segi pengguna pula, kita yang pertama, hak mendapatkan keselamatan. Okey, yang kedua, hak mendapat maklumat yang tepat. Macam mana mendapat maklumat yang tepat ni? Okey, contohnya pengguna, contoh paling mudah, awak pergi ke kedai, okey, awak lihat satu barang. Tapi tak ada penerangan, tak ada harga, tak ada nama barang, kan? Awak berhak mendapatkan maklumat satu barang tu dengan tepat. Okey, yang ketiga, hak membuat pilihan. Okey, awak nak beli barang, awak berhak memilih sendiri. Okey, tak ada orang kedai tu, okey adik, pilih yang ni dek, yang ni. Awak mesti pilih yang ni, awak tak boleh beli yang ni. Okey, awak ada hak untuk buat pilihan. Yang keempat, hak bersuara. Yang kelima, hak mendapat ganti rugi dan pampasan. Okey, macam mana ganti rugi dan pampasan ni? Okey, contoh awak beli barang di kedai dalam kotak. Okey, kemudian awak balik, awak buka kotak, awak cuba gunakan, tak boleh, rosak. Okey, awak belum guna lagi ni, awak baru nak guna. Awak on, tak hidup. Okey, awak berhak pergi ke kedai tu balik, dapatkan ganti rugi ataupun pampasan, sama ada dia bayar pulang balik duit awak ataupun dia menggantikan dengan barang yang lain yang elok. Okey, tak rosak macam yang mula-mula awak beli tu. Okey, ini adalah hak pengguna. Okey, kemudian yang keenam, hak mendapat pendidikan kepenggunaan. Okey, kemudian kita ada hak pekerja. Okey, apakah hak kita sebagai pekerja? Yang pertama, hak mendapat gaji yang setimpal. Okey, contohnya kalau awak kerja daripada pagi sampai malam, kerja pula tu kerja yang berat. Sepatutnya gaji yang awak terima mestilah setimpal dengan kesusahan, kepayahan yang awak buat selama waktu awak bekerja tu. Dan betapa beratnya kerja yang awak buat. Kan? Taklah awak mau kerja sampai malam tapi dapat gaji sikit je. Okey, tak setimpal. Itu awak boleh suarakan. Itu hak untuk hak awak. Okey, kemudian hak mendapat cuti sakit. Ketika awak sakit, boleh cuti sakit. Itu hak awak. Okey, ada sesetengah majikan yang akan telefon. Okey, hari ni Abu tolong datang sekolah ni. Saya tak kira awak sakit. Awak datang juga kan? Saya tak kira. Okey, awak berhak suarakan sebab awak ada hak mendapat cuti sakit. Okey, yang ketiga, hak mendapat tabungan kumpulan wang simpanan pekerja. Okey, wang tabungan kumpulan wang simpanan pekerja ni biasanya dia potong daripada gaji. Awak berhak mendapatkan tabungan tu sebab dia dipotong daripada gaji awak, kan? Okey, kemudian yang keempat, hak mendapatkan rawatan. Contohnya pergi klinik kerajaan. Tak pun kalau ada setengah syarikat, dia ada klinik panel dia. Okay, klinik swasta, klinik panel dia. Yang pekerja-pekerja dia mesti pergi klinik tu sahaja. Di mana dia tak perlu bayar
syarikat tu akan tanggung bayarkan dia punya rawatan. Okey, itu hak mendapatkan rawatan. Yang kelima, hak mendapat jaminan keselamatan. Dan yang keenam, hak berpersatuan. Okey, di mana ada persatuan pekerja dekat setengah syarikat lah. Okey. Okey, kemudian kita tengok 3 hak. Hak individu, hak pengguna dan hak pekerja. Okey, mari kita lihat tengok ni. Satu situasi di mana Rajan telah membeli kemeja tea dan seluar di kedai melalui atas talian. Okey, atas talian maksudnya beli online. Contohnya daripada Shopee, daripada Facebook, daripada Instagram. Okey, kemudian bila dia terima, seluar tersebut didapati koyak di bahagian tepi. Okey, dia telah menghubungi kedai itu untuk mendapatkan gantian tetapi tidak dilayan. Apakah tindakan yang harus dilakukan untuk mendapatkan haknya semula? Apa hak Rajan ni? Rajan, hak dia sebagai seorang pengguna. Dia dah beli barang online, kemudian dia dapat tak elok, koyak seluar tu. Okey, dia dah hubungi kedai tapi tak dilayan. Apa contoh tindakan yang boleh kita lakukan? Okey, contoh yang pertama, kalau kita beli kat Shopee, contoh lah Okey, di Shopee dia ada aduan pengguna. Okey, boleh hubungi admin dia. Okey, ceritalah macam mana masalah awak. Awak dah beli, awak dah cuba hubungi penjual tapi tak dilayan. Okey, kemudian kalau kata tak dilayan juga, boleh guna alternatif yang lain. Cuba cari nombor telefon dia ke, cuba call, WhatsApp. Kalau tak ada respon juga, boleh laporkan kepada KPDN, SCP yang kita boleh kita boleh aduan pengguna kat situ. Okey, saya beli sekian. Okey, saya mengalami kerugian kenapa? Okey, boleh cerita. Itu hak awak sebagai pengguna. Betul? Okey, awak ada hak untuk bersuara, awak ada hak untuk dapatkan ganti rugi atau papasan daripada barang yang awak beli itu. Okey. Alright, kemudian kita nak tengok muka surat sebelah. Okey, menyuarakan dan mempertahankan hak sebagai individu, hak sebagai pengguna dan hak sebagai pekerja. Mari kita lihat contoh satu surat rasmi daripada Chong Wei Kiat ni. Okey, surat rasmi dia buat kepada Majlis Perbandaran Johor Bahru Tengah. Okey, apa aduan yang dia buat? Dia buat aduan parking kereta OKU dijadikan tapak gerai jualan. Okey, dia menyuarakan hak dia, membuat aduan pada majlis. Okey, di mana apa gunanya parking kereta OKU ni? Okey, parking kereta OKU ni khas untuk golongan OKU meletakkan kenderaan supaya senang dia nak memasuki plaza tu. Tapi sekarang dekat parking OKU tu ada tapak gerai yang jualan. Kan? Okey, so golongan OKU ni tak ada tempat parking yang berdekatan dengan pintu plaza. Dia menyukarkan keadaan mereka. Lebih-lebih lagi bagi siapa yang menaiki wheelchair, kerusi roda. Okey, inilah kemudahan untuk golongan OKU. Kan? Okey, so dia menyuarakan menyuarakan hak dia sebagai seorang individu. Okey. Dia hantar surat kepada majlis. Okey. Dia menyuarakan hak individu. Dia tulis surat aduan. Kemudian dia boleh bersemuka secara terus. Buat laporan. Kemudian dia melantik wakil. Okey. Sebagai pengguna pula. Okey. Dia suarakan hak dia sebagai pengguna melalui persatuan atau secara beramai-ramai. Dia melantik wakil persatuan. Di mana wakil ni dia mampu memberi penyampaian kepada pihak berwajib. Dan dia mempunyai kepakaran untuk berurusan dengan pihak berwajib. Okey. Kemudian suarakan hak pekerja. Okey, contohnya kalau hak pekerja ni tulis surat aduan. Kalau yang terlibat tu adalah sama rakan sekerja, okey, bincang dulu dengan rakan sekerja. Kalau tak boleh, lantik wakil daripada pemimpin pekerja dan bincang terus dengan majikan. Okey, ini adalah satu contoh cara untuk awak menyuarakan dan mempertahankan hak awak. Okey, sebagai seorang tadi ada 3. Yang pertama sebagai hak individu, yang kedua sebagai hak pengguna dan yang ketiga sebagai hak pekerja. Okey, boleh faham ya? Okey, untuk tajuk hari ini itu saja. Okey, untuk latihan hari ini. Okey.
Untuk latihan hari ini, berdasarkan video yang telah cikgu terangkan tadi, cikgu nak awak selesaikan atau lengkapkan nota di dalam modul pengurusan diri, muka surat 8, 9 dan 10. Okey, di mana cikgu dah tulis kat sini. Okey, untuk hak individu, apa hak individu yang awak ada? Senaraikan. Okey, cikgu dah sediakan ruang, tinggal tulis jawapannya saja. Okey, jawapan semua awak boleh cari di dalam video yang cikgu dah terangkan tadi. Okey. Siapa yang tak dengar video, dia tak letak je lah. Tak jumpalah jawapan dia. Okey, buat 8, 9, 10 sahaja. Jangan buat muka surat lain, okey? Okey, minta lengkapkan semua. Okey, dah siap ambil gambar. Hantar di dalam grup Telegram pengurusan diri. Cikgu akan semak nanti semula, okey? Okey, itu saja. Bagi siapa yang tak faham, boleh PM tepi cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.